Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Aroff dan ini Niaga Awani. Keuntungan bersih Axiata Group Berhad meningkat kepada 818.90 juta ringgit pada tahun kewangan berakhir 31 Disember 2021 berbanding 365.16 juta ringgit pada tahun sebelumnya. Perolehan meningkat sebanyak 7% kepada 25.90 bilion ringgit daripada 24.20 bilion ringgit pada tahun 2020. Manakala bagi pendapatan sebelum faedah, cukai, susut nilai dan pelunasan, Axiata turut mencatatkan peningkatan 7.0% kepada 11.40 bilion ringgit daripada 10.66 bilion ringgit, menerusi pertumbuhan dalam semua syarikat operasi OpCos kecuali operasi Muda Alih Encol di Nepal. Menurut pengerusinya Tan Sri Shahril Ridza Ridzuan, prestasi itu menunjukkan pertumbuhan kumpulan itu amat mencabar dan mencerminkan langkahnya untuk berkembang dalam perniagaan digital dan infrastruktur. Jelasnya memandang prestasi yang baik, Axiata turut mengumumkan jumlah dividen sebanyak 9.5 sen sesaham biasa bagi tahun tersebut. Termasuk dividen interim sebanyak 4 sen sesaham biasa disediakan untuk tempoh kewangan berakhir 30 Jun 2021. Bagi 2022, jelas Shahril Ridza, lembaga pengarah akan terus mencabar pasukan untuk meningkatkan daya tahan operasi dan pengukuhan asas dalam mengembangkan perniagaan di seluruh rantau. MSM Malaysia Holdings Berhad merekodkan kerugian bersih berjumlah 16.16 juta ringgit bagi suku keempat berakhir 31 Disember 2021 berbanding untung bersih 56.22 juta ringgit bagi tempoh sama 2020. Menurutnya, dalam satu makluman di Bursa Malaysia pada Selasa, kerugian ini disebabkan margin kasar yang lebih rendah susulan kos bahan mentah, pengangkutan dan gas yang lebih tinggi pada suku semasa. Bagaimanapun, pendapatan bagi tempoh itu meningkat kepada 642.02 juta ringgit berbanding 630.33 juta ringgit. Disumbangkan terutamanya oleh premium yang lebih tinggi tetapi dihalang oleh volume yang lebih rendah disebabkan permintaan berkurangan kerana penggunaan belum pulih ke tahap sebelum COVID-19. Pada suku dikaji, banjir kilat pada 18 dan 19 Disember telah menjejaskan sebahagian besar kawasan di Selangor termasuk Gudang, sementara gula bertapis kumpulan yang terletak di Kota Kemuning. Bagi tahun kewangan penuh berakhir 31 Disember 2021, MSM mencatatkan pendapatan lebih tinggi sebanyak 2.26 bilion ringgit berbanding 2.18 bilion ringgit dalam tempoh sama tahun lalu. Kumpulan juga merekodkan keuntungan bersih sebanyak 125.35 juta ringgit berbanding kerugian bersih 71.23 juta ringgit. Keuntungan daripada pelupusan MSM Perlis Sdn Bhd berjumlah 92 juta ringgit telah menyumbang kepada jumlah keuntungan sebelum cukai PBT disatukan sebanyak 170 juta ringgit. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MSM, Syed Faizal Syed Mohamad berkata, MSM telah mencapai kemajuan yang baik dalam pelan pemulihannya pada 2021 walaupun menghadapi trend peningkatan elemen kos pengeluaran utama. Nestle Malaysia Berhad mencatatkan keuntungan bersih lebih rendah bagi suku keempat tahun kewangan 2021 sebanyak 112.1 juta ringgit berbanding 132.49 juta ringgit bagi tempoh sama untuk tahun sebelumnya. Ia susulan kesan harga komoditi lebih tinggi dan perbelanjaan berkaitan COVID-19 yang kekal tinggi pada suku tersebut. Syarikat itu dalam satu kenyataan kepada Bursa Malaysia berkata keuntungan itu turut dipengaruhi oleh kos hanya sekali yang ditanggung akibat banjir, termasuk bantuan kewangan kepada pekerja yang terjejas, kos untuk membaiki atau menghapus kira kenderaan yang rosak dan aset perdagangan serta sumbangan kepada komuniti yang terjejas di Lembah Kelang. Perolehannya pada suku tersebut bagaimanapun adalah lebih tinggi sebanyak 7.1% kepada 1.47 bilion ringgit, didorong oleh jualan domestik dan ekspor yang lebih tinggi, masing-masing meningkat sebanyak 6% dan 10.8%, manakala pendapatan asas sesaham susut kepada 47.81 sen. Ketidaktentuan yang berterusan dijangka berlaku apabila pandemik beralih kepada fasa endemik, manakala varian baru kekal sebagai faktor risiko jangka pendek global dan rantaian bekalan global akan terus terjejas. Pada masa sama, keuntungan bersih bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2021 meningkat kepada RM569.81 juta daripada RM552.71 juta akibat kecekapan perbelanjaan jualan dan pemasaran yang lebih tinggi. Perolehannya meningkat 5.9% kepada RM5.73 bilion daripada RM5.41 bilion sebelumnya, didorong oleh jualan domestik dan ekspor yang lebih tinggi, masing-masing meningkat 6.2% dan 5%. Syarikat itu telah mencadangkan dividen interim ketiga sebanyak 102 sen sesaham yang akan dibayar pada 19 Mei 2022. Petronas Gas Berhad merekodkan keuntungan bersih yang lebih rendah sebanyak RM452.63 juta bagi suku keempat berakhir 31 Disember 2021, susut 10% daripada RM503.35 juta bagi tempoh sama 2020. Menurutnya dalam makluman di Bursa Malaysia pada Selasa, sebaliknya pendapatan meningkat kepada RM1.5 bilion daripada RM1.39 bilion bagi tempoh sama tahun sebelumnya. Bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2021, untung bersihnya susut sedikit kepada RM1.99 bilion daripada RM2.01 bilion. Hasil bagi tempoh itu bagaimanapun meningkat sedikit kepada RM5.65 bilion daripada RM5.59 bilion bagi tempoh sama tahun sebelumnya. Ini terutamanya disebabkan oleh hasil yang lebih tinggi daripada segmen utiliti dengan sumbangan menggalakkan daripada jualan WAP kepada pelanggan baru. Segmen regasifikasi turut menyumbang kepada hasil yang lebih tinggi untuk tahun itu, didorong oleh aliran hasil baru daripada perkhidmatan sampingan gas asli cecair LNG. Melihat kepada prestasi FY21, Lembaga Pengarah telah meluluskan pembayaran dividen interim keempat sebanyak 22 sen sesaham biasa berjumlah RM435.3 juta dan dividen interim khas sebanyak 10 sen sesaham biasa berjumlah RM197.9 juta. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi bakal mewujudkan 5,000 syarikat startup termasuk 5 syarikat bertaraf unicorn menjelang 2025. Timbalan Menterinya, Dato Ahmad Amzad Muhammad Laih Hashim berkata selain daripada menjadi pemangkin kepada pertumbuhan ekonomi, program My Startup juga akan menyumbang kepada usaha untuk meningkatkan jumlah startup yang inovatif dan berkualiti. Menurut Ahmad Amzad, meskipun negara berdepan dengan pandemik, mesti akan terus komited dalam memastikan program-program pembangunan startup dilaksanakan dengan berkesan. 5,000 startup towards ending of 2025, and we are targeting so that towards 2025 we have 5 unicorns. You know unicorns. We already have Grab before. Now we have Castle and a few more. Potential startup that we are seeing that they are going towards that. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan program My Startup pada Selasa. Untuk jangka masa yang panjang, mesti meletakkan Malaysia sebagai salah satu daripada 20 ekosistem startup utama global dan menyokong misi negara untuk melonjakkan kedudukan negara sebagai peneraju teknologi. Young Investment Bank Research melihat prospek Pharmaniaga Berhad kekal meyakinkan, terutamanya dengan pembinaan kemudahan pengeluaran vaksin yang akan menyokong pertumbuhan kumpulan dalam tempoh jangka pendek dan panjang. MIDF Research menyemak turun pendapatan Tiong Nam Logistic Holdings Berhad bagi tempoh kewangan 2022 sebanyak 13% kepada RM6.9 juta selepas menyelaraskan anggaran margin keuntungan disebabkan kos operasi lebih tinggi. Gamuda Berhad meraih kontrak pembinaan terowong dan stesen Defu di Singapura bernilai RM1.45 bilion. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagang news.com.